Okay, dalam video kali ini saya akan kongsikan cara macam mana kita nak limitkan orang untuk add kita dalam group. So tengok video ini sampai habis, okay? Sekiranya nak tahu cara buat duit online, revalifikasi dan juga info digital, pastikan anda tekan butang subscribe dan butang loceng, okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Haikal, selamat datang ke YouTube channel Haikal. So hari ini saya nak sharekan update terbaru daripada WhatsApp, di mana kita boleh limitkan orang yang boleh add kita dalam group. So anda takkan macam dapat tiba-tiba masuk dalam group yang pelik lah, tapi ada beberapa drawback juga ataupun ada beberapa kelemahan juga. So kita tengok dululah. Ok, ini adalah paparan untuk setting di WhatsApp. So kalau anda tengok, ada masuk dekat bahagian setting, kemudian anda tekan bahagian account. So bila anda tekan bahagian account, anda kemudian pergi ke bahagian privacy. So anda tekan bahagian privacy ke bawah ni, anda boleh tengok bahagian groups. So tekan bahagian groups, kemudian anda hanya ada pilihan untuk everyone, my contact dan juga my contacts except. Maksudnya kalau anda tekan everyone, maksudnya semua orang boleh add anda ke dalam group, tak kisah siapa pun. My contact ialah hanya contact hanya yang anda save contact ya, yang boleh add anda dalam group. Ataupun my contact except, kita nak limitkan untuk beberapa orang yang daripada contact kita yang tak boleh add kita dalam group lah. So tapi pada saya patutnya ada lagi satu pilihan lah, iaitu no one lah, no one, tiada siapa yang boleh masukkan kita dalam group lah. Maksudnya by permission, kalau orang nak masukkan hanya dengan permission kita lah baru boleh masuk dalam group lah. Kalau macam ni my contact, dia akan boleh masukkan kita lah tanpa permission kita jugalah. My contact accept, so maksudnya orang yang accept tu saja yang tak boleh lah dalam kalangan my contact lah. Tapi kalau ada no one, maksudnya tiap semua orang tak boleh masukkan kita dalam group lah. So mungkin ada satu mekanisme lain lah, tapi untuk setakat ni okey jugalah untuk melimitkan daripada kita masuk group-group yang tidak dikenali lah. Maksudnya admin group tu mesti adalah ada dalam contact kita untuk dia invite kita dalam group lah. Katakan dalam group tu semua dalam kontak kita, tapi admin tu sendiri bukan kontak kita. So dia still tak boleh invite kita dalam group tu lah. So kat sini dia kata admin who can add you to a group will have the option of inviting you privately instead. So maksudnya perlu invite secara personally untuk masukkan dalam group lah, kalau dia bukan kontak kita lah. Okey, itu saja berkenaan dengan update terkini daripada WhatsApp, di mana kita boleh limitkan orang yang boleh invite kita dalam group. So jika ada apa-apa persoalan, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya, dan jika anda nak gunakan features ni, pastikan anda update dulu anda punya WhatsApp lah. So sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.